Jika BN menang PRU15 adakah ini akan berlaku Bekas Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menyenaraikan 10 kebimbangan jika Barisan Nasional menang pada pilihan raya umum ke-15. Jom Channel cuba ulas satu persatu. Pertama, Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi menjadi Perdana Menteri walaupun diwawarkan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan meneruskan tugas sebagai Perdana Menteri. Hassan nampaknya tidak percaya. Bila mungkin terkenang terjadi pilihan raya negeri Johor apabila Ahli Dewan Undangan Negeri Benot yang juga pengurusi AMNO BN Johor Datuk Hasni Muhammad amat dicanang akan menjadi Menteri Besar Negeri Berkenaan. Tiba-tiba Ahli Dewan Undangan Negeri Macap, Datuk On Hafiz Ghazi yang mengangkat sumpah kemungkinan situasi itu berlaku amat besar kerana Ismail Sabri dilihat mesra pengkhianat UMNO Bersatu. Yang kedua, institusi kehakiman dan peguam negara dikawal serta dilemahkan. Ini dapat dibaca menerusi kenyataan bekas Ahli Parlimen Pengerang Datuk Seri Azalina Osman Said dalam sesi taklimat khas Presiden UMNO di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur Sabtu 27 Ogos lalu bahawa Perdana Menteri mesti melantik peguam negara daripada kalangan orang-orang beliau. Siapapun jadi Perdana Menteri, peguam negara mesti orang dia sebab jawatan itu dilantik oleh Perdana Menteri. Mana-mana peguam negara mesti ikut suara kepimpinan negara katanya. Ia susunan keputusan Mahkamah Persekutuan yang mengekalkan hukuman terhadap Datuk Seri Najib Razak. Yang ketiga, Najib dibebaskan dari penjara dan Zahid Hamidi bebas daripada pertuduhan rasuah dan salah guna kuasa. Jika ini berlaku, maknanya zaman gelap telah kembali menyelubungi pentadbiran keadilan di negara ini. Bayangannya boleh dibaca menerusi ucapan Ahmad Zahid pada Perhimpunan Agung MIC 12 Oktober lalu. Pemimpin BN akan berdepan pendakwaan jika BN kalah dalam pilihan raya umum ke-15. Justru kita tidak dapat bayangkan apa yang akan mereka lakukan jika Barisan Nasional menang dengan dominan. Yang keempat, Malaysia akan mencontohi kegagalan Sri Lanka, rasuah berleluasa dan kehancuran tata kelola urusan negara. Terdapat ramalan UMNO BN mungkin tidak dapat majoriti mutlak dan perlu membuat kerajaan campuran dengan parti-parti lain. Jika pasukan yang dilantik untuk menganggotai kabinet adalah daripada kualiti yang sama hari ini, tidak mustahil kegagalan akan terus berulang. Lebih-lebih lagi jika institusi kehakiman dan peguam negara telah dikembirikan manakala yang kelima ekonomi gagal dipulihkan kos sara hidup terus meningkat nilai ringgit semakin jatuh inflasi naik melonjak bekalan makanan terputus pelaburan langsung asing fdi semakin merosot hasil negara berkurang tetapi hutang negara yang kini lebih 1 trilion ringgit terus meningkat Hari ini semua yang disebut oleh Hasan sudah membenih walaupun belum biak menjadi pohon zakum. Jika berlaku maknanya Malaysia gagal keluar daripada kemeluk COVID-19. Jom China melihat kemungkinan situasi yang sangat murung ini berlaku. Ada asasnya. Jika kebimbangan keempat iaitu rasuah dan penyelewingan dibenarkan berleluasa. Yang keenam pula, Malaysia akan jadi negara gagal dalam semua segi. Politik tidak stabil kerana dasar pecah perintah menggunakan isu kaum dan agama. Sekarang pun kita sudah nampak menerusi slogan mereka No Anwar, No DAP. Jika UMNO dan PAS kembali bertahuk dalam mafakat nasional, bayangkan penunggang agama bergabung dengan parti asabiah. Yang ketujuh, perang melawan rasuah terbantut. Badan perundangan parlimen, badan kehakiman dan badan eksekutif akan dikawal. Prinsip pengasingan kuasa dilumpuhkan. Inilah yang berlaku jika yang dipertua Dewan Rakyat, institusi peguam negara dan sistem keadilan dimandulkan. Tidak akan ada siapa yang mampu menghalang Berulangnya kes seumpama One Malaysia Development Berhad, One MDB, kes perolehan kapal tempur pesisir LCS dan pembelian Meriam Hawitza akan terbenam dalam file rasuah yang dilupakan yang ke-8, generasi muda menjadi mangsa gelap masa depan kerana prospek ekonomi yang malap, peluang pekerjaan suram, pembangunan yang mampan dengan peluang gaji tinggi tidak dapat direalisasikan. Jika pelabur terus melarikan diri kerana tidak percaya kepada takbir urus negara yang tiada ketelusan, penuh ketelisan ini akan berlaku. Kitaran dahsyat kemiskinan akan kembali seumpama yang terjadi di negara dunia ketiga. Apakah yang akan berlaku kepada graduan? Takkan nak terus jadi rider. Yang ke-9 pula Malaysia akan terus tercicir dalam persaingan sengit di peringkat rantau ASEAN dan global dalam bidang ekonomi, sosial, pendidikan dan pemeliharaan alam sekitar yang lestari. Dan hari ini pun kita sudah nampak bayangannya apabila syarikat antarabangsa seperti Facebook dan Google mencari jiran kita yang juga teruk diserang COVID-19. Kita nampak pembalakan yang tidak terkawal, banci kilat, kes pemandu mabuk dan keganasan rumah tangga yang semakin menjadi-jadi selain masalah salah guna dadah yang kian meningkat. Kesepuluh usaha membina kesatuan rakyat dalam sebuah negara demokratik serta berintegriti makmur dan penuh harapan untuk menghadapi masa hadapan tidak mungkin tercapai. Pembelaan terhadap Melayu Bumi Putra akan hanya menjadi mimpi kerana yang diutamakan hanya cukong dan kroni. Sedih tetapi inilah pengakhirannya jika tersalah pilih wakil rakyat. Kesimpulannya, ujar Hasan di bawah Kerajaan Barisan Nasional yang terlibat dengan gejala kleptokrasi, korupsi di peringkat tertinggi, rasuah dan hilang integriti, pecah amanah dan salah guna kuasa berdekat-dekat lamanya. Hanya akan mengheret Malaysia dan rakyatnya ke jurang kehancuran kehancuran gelap dan membinasakan. Sekarang adalah masa yang tepat untuk rakyat Malaysia membuat keputusan tegas beliau. Kuasa memilih di tangan rakyat harus digunakan dengan bijaksana. Jangan sampai kita dimaki hamun oleh generasi akan datang kerana tersalah pilih pemerintah. Rakyat memerhati. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. channel moving forward sharing a new experience